Banjir teruk di Tebakang Surian, lebih 2,500 penduduk terputus hubungan. Operasi memadam kebakaran di kawasan Tanah Gambut di Miri pulihkan keadaan jerebu. Dan juga seorang tertuduh kes lahat datu mengaku bersalah terlibat aktiviti pengganas. Baiklah saudara, Nasional 5 kami mulakan dengan laporan pertama ini. Seorang buruh pembinaan maut manakala dua lagi rakannya cedera akibat tertimbus tanah di tapak pembinaan projek pembentungan di Petaling Jaya Selangor tengah hari tadi. Mangsa tertimbus di kedalaman 2.8 ke 3 meter. Menurut Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, ACP Muhammad Zani Din, kejadian di arah Damansara itu berlaku kira-kira pukul 12:30 hari. Ketika itu pekerja tapak projek sedang menjalankan kerja penggalian untuk memasang paip. Secara tiba-tiba, timbunan tanah yang digali runtuh lalu menimbus tiga pekerja warga Bangladesh. Dua yang terselamat mengalami kecederaan serius di bahagian kepala dan tangan. Pasukan bomba dipanggil bagi mengeluarkan mangsa terperangkap mayat dihantar ke pusat perubatan Universiti Malaya untuk bedah siasat, manakala mangsa cedera dibawa ke Hospital Kuala Lumpur untuk rawatan lanjut. Tapak pembinaan di situ dijangka dibuka semula selepas disahkan selamat. Kapal MV Off yang terlibat dalam kejadian perlanggaran dengan dua lagi kapal di perairan Tanjung Ayam Johor 18 Februari lalu ditahan Agensi Penguatkuasaan Maritim APMM Tanjung Sedili. Penahanan dibuat di perairan Tanjung Ramunia selepas dikesan radar APMM pada Ahad. 15 kru warga negara India dan seorang dari Sri Lanka ditahan. Kenyataan media APMM memaklumkan operasi mengesan kapal tersebut turut dibantu Singapore Coast Guard dan Badan Keamanan Laut Republik Indonesia. MV Off diserahkan kepada Jabatan Laut untuk tindakan lanjut. Pada 18 Februari lalu, MV Off dipercayai melanggar dua lagi kapal, Tina 7 dan Street 3, di ketika dalam perjalanan dari Hong Kong menuju ke India. Selepas perlanggaran, kapal tersebut terus meninggalkan kawasan kejadian tanpa tanpa membantu kru di dalam kapal-kapal tersebut. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dan tumpahan minyak direkodkan. Namun, kapal Tina 7 yang didaftarkan di Port Klang mengalami kerosakan pada sebelah bahagian kapal. Seorang pemandu lori mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Jawi Pulau Pinang atas pertuduhan merempuh 22 buah kereta dan 2 motosikal. Tertuduh J Mantan 30 tahun minta dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan majistret Rashidah Baharum. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh didakwa memandu lori dengan cuai sebelum merempuh 22 buah kereta dan dua motosikal yang diparkir di bahu jalan di kawasan pasar awam Taman Berjaya Ahad lalu. Pihak pendakwaan diwakili Timbalan Pendakwa Raya Afiq Nazrin Zaharinan memohon mahkamah menetapkan ikat jamin RM10,000 ke atas tertuduh mahkamah kemudian menetapkan ikat jamin RM8000 dengan seorang penjamin kes akan disebut semula 22 Mac ini Pembentangan laporan akhir pengauditan Ketua Audit Negara terhadap One Malaysia Development Berhad, One MDB yang dijadual esok dan Khamis ditangguhkan. Pengerusi Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC, Datuk Hassan Arifin berkata, penangguhan itu berikutan kebanyakan ahli PAC kini berada di luar negara termasuk menunaikan umrah serta komitmen lain. 1MDB menerusi satu kenyataan Datuk Hasan berkata penting untuk semua ahli berkata semua penting untuk semua ahli PSC hadir bagi mendengar pembentangan laporan akhir pengauditan Ketua Audit Negara terhadap 1MDB sehubungan itu tarikh baru bagi pembentangan berkenaan dijadualkan pada minggu pertama Mac ini. Dokumentari berjudul Into the Wall of Sabah yang diterbitkan Kolej Universiti Yayasan Sabah, UCSF, memperlihatkan kesungguhan Sabah memelihara keindahan alam semula jadi dan hutan tropika. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman yang mengalu-alukan penerbitan dokumentari itu berkata, dokumentari tersebut dapat menunjukkan kepada seluruh dunia tentang kekayaan sumber biodiversiti dan alam sekitar negeri di bawah bayu itu. Memperlihatkan dunia bahawa kita di Malaysia khususnya di Sabah punya satu hutan tropika yang punya bermacam-macam um, animal skorido, termasuklah orang hutan dan lain-lain yang boleh kita pamerkan dan boleh kita tunjukkan ke dunia. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas menonton tayangan dokumentari itu di Kota Kinabalu. Dokumentari berkenaan diterbitkan UCSF dengan kerjasama dua syarikat perfileman dari Perancis dan diarahkan oleh George Camilo Venezuela. Sementara itu, Naib Chancellor UCSF Profesor Datuk Dr. Ghazali Ismail berharap dokumentari berkenaan yang mempamerkan tentang kepelbagaian dan keunikan biodiversiti di negeri ini dapat menjadikan pemangkin memajukan industri kreatif di Sabah. Penggiat filem di Saran menghasilkan lebih banyak filem patriotik seperti filem Bukit Kepung dengan elemen baru yang mampu memberi kesan kepada penonton khususnya generasi masa kini dalam menghayati semangat pejuang yang terkorban dalam tragedi berkenaan. Timbalan Ketua Polis Johor, Datuk Aisyah Muhammad berkata, dengan suntikan baru melalui teknologi yang ada pada masa kini, ia mampu menghasilkan sebuah filem yang lebih dramatik kita melihat sekarang ni media sosial dia dia banyak mempengaruhi dan menjadi apa ni uh, medium yang senang mendekati khususnya pada generasi muda ya yeah, kerana kita lihat kan kadang, kadang melalui buku sahaja mungkin itu agak sukar jadi kita uh, merasakan sekarang ni kalau kita nak menembusi ataupun menarik minat kepada remaja untuk memahami bagaimana sejarah berlakunya. Jadi mungkin filem-filem yang berbentuk lebih fusion, lebih maknanya lebih ada injection of new element. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada majlis memperingati peristiwa Bukit Kepung di Galeri Darurat Bukit Kepung, Muar Johor. Tambahnya lagi, polis Johor sedia bekerjasama dengan mana-mana penggiat filem. Tragedi yang berlaku 66 tahun lalu itu diperingati dengan beberapa acara yang diadakan. Tapi peringatan kita, penghayatan kita tidak berkurangan. kita punya itu masih menebal lagi. Jadi ini yang yang penting bukan kemeriahan dia bukan uh, apa ni perbelanjaan dia tidak tapi memperingatinya sudah menjadi satu teras dalam badan kita lah Majlis memperingati peristiwa Bukit Kepung dimulakan dengan menziarahi pusara pejuang Bukit Kepung. Seterusnya, Majlis Bacaan Yasin dan Tahlil yang diketuai Ketua Bahagian Agama dan Kaunseling Ibu Pejabat Polis Daerah Muar Ustaz Kamil Hakimi Samadi di Masjid Jamik Bukit Kepung. Lebih 300 pegawai dan anggota pesara polis serta waris hadir pada majlis tersebut. Cadangan mewajibkan penulis blog dan penulis dalam talian untuk berdaftar dengan Kementerian Komunikasi dan Multimedia (KKMM) dilihat mampu mengurangkan penyebaran maklumat yang tidak sahih dan palsu yang semakin berleluasa ketika ini. Sekiranya cadangan itu diguna pakai, akan dapat membantu membentuk masyarakat penulis yang lebih beretika, peka dan bertanggungjawab. Pada masa sama pelaksanaan cadangan itu nanti dapat mengelak fitnah yang boleh menimbulkan salah faham dan fitnah. Adanya undang-undang itu dan blogger kita berdaftar, maka mereka mungkin akan lebih uh, bertanggungjawab atau akan, akan lebih uh, berwaspada ataupun lebih uh, menguruskan analisis mereka, idea mereka dengan lebih teratur dan tertib dengan rujukan-rujukan yang khusus ataupun dengan rujukan-rujukan uh, kepada pendapat-pendapat yang sahih dan juga statistik dan data yang dibekalkan uh, oleh kementerian oleh jabatan kerajaan ataupun oleh uh, universiti ya, ataupun oleh NGO-NGO yang memang telah membuat penyelidikan ataupun yang memang telah mengumpulkan data itu secara uh, tepat ataupun secara yang um, apa kita kata khusus Semalam Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata cadangan mewajibkan penulis blog dan penulis dalam talian mendaftar dengan KKMM dapat mengelak sebarang salah guna dan sebaran maklumat melalui internet. Katanya setiap penulisan itu perlu ada sumber yang sahih dan huraian yang jelas berdasarkan fakta bukannya berdasarkan emosi. Media sosial sepatutnya dijadikan wadah pengembangan ilmu yang mampu membina jati diri dan negara bangsa. rasa jawab tanggungjawab ya kepada uh, kepada apa yang dia tulis. Uh, dan yang ketiga blogger situ sendiri mesti ada orang seorang yang berilmu. Maksud saya orang yang memang punya pengetahuan ataupun uh, dia tak cukup punya idea saja. Idea itu boleh macam-macam. Tetapi kalau idea itu tidak disokong dengan pengetahuan, dengan sumbernya, dengan rujukannya yang betul ataupun dengan pendapat-pendapat yang telah bertanggungjawab atau established maka saya rasa blokis itu akan menyebabkan perkara-perkara yang kurang tepat. Jadi saya rasa blokers itu adalah memainkan peranan sebagai orang yang mesti ikhlas dan tidak ada kepentingan tertentu. negara mempunyai rizab mineral yang signifikan dan berpotensi untuk diubah hasilkan dengan anggaran nilai keseluruhan sejumlah 235 bilion ringgit hasil kajian dan penelitian Jabatan Mineral dan Geosains JMG itu signifikan dengan jumlah pengeluaran mineral negara yang direkod meningkat dengan nilai 7.39 bilion ringgit tahun 2014 berbanding 6.92 bilion ringgit tahun sebelumnya. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Jaafar mendedahkan peningkatan itu didorong peningkatan pengeluaran dan kenaikan harga komoditi mineral di pasaran global. Meskipun begitu, JMG terus memain peranan memastikan industri mineral negara termasuk perlombongan dan pengkuarian sentiasa terpelihara termasuk melalui menggubal undang-undang berkaitan. Dalam menetapkan industri mineral, berapa dasar perundangan dan peraturan telah dikubal, dikemas kini dan dimantapkan antaranya adalah pengubalan tiga pelan induk di bawah dasar mineral kedua, DMG, DM, N2. Menyediakan beberapa peraturan di bawah akta pembangunan mineral 1994 dan semakan semula akta penyiasatan, penyiasatan haji bumi. Beliau berkata demikian pada Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian di Putrajaya. Dalam tempoh dua minggu, beberapa bahagian di Sarawak seperti Kuching, Samarahan dan Surian mengalami banjir sebanyak dua kali sehingga menyebabkan lebih 7,000 penduduk terpaksa dipindahkan ke 48 pusat pemindahan. Jumlah penduduk terjejas banjir semakin berkurangan kepada 5,551 orang melibatkan 1,469 keluarga setakat pukul 2 petang tadi berbanding 7,207 dari 1,825 keluarga pada pukul 10 pagi tadi. Bagaimanapun beberapa kawasan di Serian hujan sejak Sabtu lepas mengakibatkan beberapa buah kampung di kawasan Tebakang terputus hubungan berikutan kawasan itu dilanda banjir. Kampung-kampung terlibat Kampung Tebakang Melayu, Kampung Tebakang Dayak dan Kampung Tebakang Cina dinaiki air setinggi 2.4 meter menyebabkan lebih 500 buah rumah dengan lebih 2,500 penduduk terjejas. RTM meninjau kawasan terjejas banjir itu bersama dengan pengarah Jabatan Pertahanan Awam Malaysia, JPAM Sarawak, Kenal Mokta Samad dan anggotanya. Kenal Mokta menyifatkan banjir ini adalah antara yang terbesar pernah berlaku di kawasan itu. satu keadaan air yang cukup besar yang mungkin antara yang terbesar selepas tahun 2009 yang mana kita telah melihat keadaan rumah yang yang terbenam dengan air yang dilimpah air sampai ke atap ke bumbung beberapa buah rumah Bekalan elektrik dan air bersih di kawasan terbabit juga turut terjejas. Usaha turun padang itu juga bagi menjawab isu terpencil dan keperluan segera di kampung berkenaan seperti bekalan makanan. Beliau yang juga sekretariat jawatan kuasa pengurusan bencana Negeri Sarawak turut menasihati para penderma yang ingin menyalurkan bantuan akan menggunakan saluran yang betul. Jika nak menyumbang, pastikan kita menyumbang melalui sekretariat perusahaan perlindungan negeri Sarawak iaitu JEPAM sendiri sebagai sekretariat kerana kita mengetahui keadaan itu supaya sumbangan semua mereka memenuhi kehendak segera, kehendak yang perlu kerana kita mahu pastikan semua pusat pemindahan itu aa, dapat sumbangan yang teratur dan mendapat keperluan yang sebenar. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkongsi perasaan sedih terhadap penduduk yang kehilangan ahli keluarga dan harta benda akibat banjir di Sarawak. Menerusi akaun Facebook, beliau berkata kerajaan akan terus memberi bantuan yang diperlukan terutamanya dari segi keperluan asas seperti makanan dan sebagainya. Kerajaan juga akan mengenal pasti kesan bencana banjir itu kepada penduduk setempat dan membantu agar mangsa banjir dapat meneruskan kehidupan seperti biasa setelah hak banjir reda. Lebih 47 pusat pemindahan dibuka di Kuching, Surian dan Samarahan, Sarawak. tindakan tegas akan diambil oleh Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan kepada mana-mana syarikat pelancongan yang menipu jemaah umrah dalam pakej yang ditawarkan lesen pengembaraan luar negara atau outbound akan ditarik balik menurut menteri pelancongan dan kebudayaan Datuk Sri Nazri Aziz setakat ini pihaknya telah menarik lesen outbound sebuah syarikat pelancongan di Kedah atas kesalahan menipu kita uh, tahu uh, harga pakej itu kurang dari RM4,900 untuk 10 malam dan 12 hari, itu memang menipulah. Ya. Kalau dia kurang, itu memang menipulah. Tapi yang paling selamat sekali ialah untuk cek dengan uh, sesawang kita. Ya. Kita punya website, uh, cek dengan sesawang kita untuk uh, pertamanya siasat sama ada syarikat yang menawarkan itu ada syarikat yang boleh dengan motek ya itu kena, kena kita kena check kalau tidak tak boleh sin, ha, jangan Menurut beliau, berdasarkan statistik, sebanyak 64 kes penipuan umrah melibatkan 2.2 juta ringgit dilaporkan pada tahun 2014 dan tahun lalu. 45 kes melibatkan kerugian 2.4 juta ringgit. Sebanyak 57 syarikat dikenakan tindakan tegas sejak 2012. Malah statistik Kementerian Perdagangan, Koperasi dan Kepenggunaan mendapati 1,478 kes berkaitan umrah diterima tahun lalu yang membabikan anggaran kerugian lebih 6.8 juta ringgit. Beliau turut memberi amaran kepada syarikat pelancongan umrah yang gagal menginsuranskan jemaah mereka. Beliau sebelum itu merasmikan persidangan meja bulat Imam Kebangsaan 2016 di Putrajaya. Persidangan yang jelong kali diadakan itu susulan dari konvensyen Masjid-Masjid Pelancongan Malaysia pada 2014 yang dihadiri oleh imam dan ahli jawatan kuasa tertinggi masjid dari seluruh negara. Memorandum Persefahaman MOU berkaitan masalah jerebu rentas sempadan dengan Indonesia yang sepatutnya ditandatangani hujung tahun lepas mengalami kegagalan. Ini berikutan pihak Indonesia masih belum memberi respon terhadap inisiatif itu meskipun Malaysia telah mengeluarkan beberapa perutusan melalui Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Menterinya Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Jaafar memberitahu selain mahu Indonesia agar memberi respon segera, Republik itu juga perlu mengadakan mesyuarat sekiranya kita terdapat kita masalah surat berkaitan surat MOU yang telah disediakan. pihak Indonesia beberapa kali ya. Yang terakhir ialah 18 bulan Januari yang saya sendiri um, mengutuskan satu surat kepada Menteri Alam Sekitar Indonesia dan juga Menteri Perhubungan berhubung dengan Alam Sekitar Indonesia. Jadi hingga sekarang saya belum lagi mendapat jawapan. Beliau ditemui di Putrajaya selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian. Kebakaran hutan bagi tujuan pertanian berlaku setiap tahun di Indonesia yang dikatakan menjadi punca utama jerebu di Asia Tenggara, terutama di Malaysia dan Singapura. Seorang daripada 13 individu yang diperintah membela diri berkaitan pencerobohan bersenjata di Lahad Datu mengaku bersalah terhadap pertuduhan terlibat dengan aktiviti pengganas di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu hari ini. Tertuduh Atiq Husin Abu Bakar mengaku bersalah kerana menjadi ahli kumpulan pengganas yang boleh membawa hukuman penjara seumur hidup dan denda jika sabit kesalahan. Tertuduh juga didakwa di bawah seksyen 121 akta yang sama kerana melancarkan perang terhadap Yang di-Pertuan Agong. Sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman mati. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu antara 12 Februari dan 10 April 2013. Hakim Stephen Chung bagaimanapun akan memutuskan hukuman selepas perbicaraan kedua terhadap kesalahan tertuduh selesai. Walaupun jumlah mereka kurang 400 orang, namun masyarakat Cina di Belaga Sarawak tetap menjalani kehidupan penuh harmoni dengan masyarakat pelbagai kaum dan etnik di pekan tersebut. Situasi ini dapat dilihat dalam kehidupan seharian mereka termasuk pada musim perayaan seperti sambutan Cap Gome Pekan Belaga. Ahli Parlimen Hulu Rejang, Dato' Wilson Ugak Kumbung yang hadir ke Majlis Anjuran Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Pekan Belaga mengakui situasi itu. Inilah satu keunikan Pekan Belaga walaupun terpencil di pendalaman tetapi rakyat dari sejak dari dulu mesra dengan dengan rakan-rakan mereka dan setiap perayaan mereka bersama dan bekerjasama. Tambah beliau, hubungan baik komuniti peniaga dengan masyarakat orang ulu itu wajar diteruskan dan diperkukuhkan lagi demi membangunkan pekan yang berdekatan empangan hidroelektronik, hidroelektrik bakun maria. dan murun. Sebab kami di Belaga ini tak begitu banyak. Jadi campurkan mereka di sini, ini sangat-sangatlah maria. Dan kami juga berbanyak-banyak terima kasih kepada dua OIB yang menyumbang supaya financial cukup untuk kami mengatur perayaan ini dengan sempurna. Majlis diserikan dengan persembahan tarian singa yang dibawakan khas dari Kapit, sesuatu yang jarang dapat disaksikan di Belaga. Pada majlis tersebut, Datuk Wilson Uga turut menyampaikan sumbangan RM10,000 kepada JKKK Pekan Belaga dan RM25,000 kepada Tokong Eng Hong Belaga. Di Sri Aman, perarakan cap gome yang telah dimasukkan sebagai salah satu aktiviti tahunan dalam kalenda pelancongan bahagian itu kekal mendapat sambutan masyarakat setempat termasuk pengunjung dari luar. Tahun ini dianggarkan 5,000 pengunjung akan membanjiri bandar Merpati Putih itu bagi menyaksikan perarakan tersebut. Hakikatnya di Sri Aman perarakan Cap Gome telah menjadi medan perkongsian budaya dalam kalangan rakyat tempatan sejak sekian lama. Perarakan ini yang lebih dikenali sebagai juntoi oleh masyarakat Sri Aman turut disertai penduduk dari kaum lain menjadikannya antara elemen pengukuh kesepakatan serta toleransi rakyat berbilang kaum. Ini dia berupaya untuk menarik orang luar untuk datang ke Sri Aman Selain itu, dia juga boleh mempromosi bandar seraman kepada orang luar lah dari segi uh, industri pelancongan. Apa yang ingin ditunjukkan di sini ialah satu bentuk kerjasama tak kira bangsa. Okay? Baik dari segi uh, perarakan, baik segi dari segi uh, yang uh, berniaga, okay? mereka sama-sama dapat meriah tak kira muda ataupun tua, sama-sama dapat datang pada malam ini dan ini telah uh, menaikkan lagi nama Seri Aman itu sendirilah. Tahun ini perarakan cap gome disertai 65 pasukan terdiri daripada Persatuan Masyarakat Cina Sekolah selain pelibatan badan bukan kerajaan NGO. Baiklah saudara untuk laporan meteorologi kita bersama Nur Intan Izwani. Silakan Intan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tiupan angin laut pada ketika ini adalah lemah dan sederhana. Walau bagaimanapun menjelang Khamis 25 Februari 2016, kelajuan angin timur laut ini dijangkakan akan meningkat dengan kelajuan mencapai 60 km sejam dan Malaysia masih lagi mengekalkan amaran laut kategori pertama dan kedua untuk kawasan perairan negara seperti yang tertera ini. Semua amaran laut ini dijangkakan berterusan sehingga Isnin 20 29 Februari 2016. Dan sepanjang tempoh ini, keadaan di kawasan peran negara ini adalah berbahaya untuk semua aktiviti pantai dan perkapalan termasuk perkhidmatan feri dan menangkap ikan. Selain daripada itu, ia juga terut berbahaya untuk aktiviti bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Keadaan cuaca pada petang ini di Semenanjung, hujan di satu dua tempat kini berlaku di sekitar negeri Pahang dan Johor. Dan keadaan hujan yang berlaku pada ketika ini dijangka reda menjelang ke awal malam nanti. Untuk negeri Sabah pada petang ini secara menyetiada hujan, hanya hujan di satu dua tempat di kawasan berhampiran pantai di bahagian pedalaman. Dan menjelang ke malam nanti, dijangka keadaan cuaca akan bertambah baik untuk negeri Sabah. Di Sarawak, hujan di satu dua tempat lebih banyak tertumpu di kawasan tengah dan timur Sarawak. Dijangkakan keadaan cuaca ini berterusan sehingga ke malam nanti. Dan sebelum berpisah, kita ke tinjauan cuaca bandar-bandar utama seluruh Malaysia. Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC berjaya mencapai sasaran keuangan untuk tahun 2015, pencapaian pertama kali dalam sejarah pengurusan selama 30 tahun. Sebagai tanda penghargaan, pihak pengurusan Putret Property Management Sendirian Berhad menganjurkan majlis penghargaan terima kasih sempena sambutan Tahun Baru Cina di PWTC. Hampir 400 pelanggan korporat dan rakan-rakan perniagaan diraikan. Teruk hadir yang dipertua Dewan Negara Tan Sri Abu Zahar Ujang dan pengurus besar operasi Zalidi Rahim. Visual tersebut mengakhiri N5 selasa 23 Februari. Saya Nolila Muhammad Nur. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton!